Tiga simptom yang paling top, nombor satu ialah demam. Dan demam ini 87.9% daripada pesakit COVID di China tu mengalami demam. Nombor dua, batuk. Batuknya lebih kepada batuk kering. Maksudnya tak banyak sangat kahak tapi batuk kering. Dan ini 67.7%. Itu second lah. Dan yang ketiga, letih. Badan rasa letih, tak larat, tak ada tenaga, lesu. Dan ini sekitar 38.1% mengalami keletihan badan. Nombor dua, kita tengok simptom ialah batuk kan. Orang yang batuk ni saya nasihatkan sekurang-kurangnya pakai mask untuk mengelakkan daripada kuman tadi terkeluar dengan lebih dahsyat. Sebab setiap kali kita batuk, dia melibatkan pengeluaran sekitar 3,000 titisan halus-halus, kita panggil droplets, pada kelajuan 80 km sejam. Tapi sebab kuman COVID ni berat sikit, so biasanya jarak yang selamat berada ialah sekitar 1 hingga 2 meter. Tapi bersin lagi dahsyat, sebab bersin ni dia akan keluar sekitar 100,000 droplets pada kelajuan 160 km sejam. Ni kita boleh elakkan kalau kita batuk, kalau kita selalu bersin, pakailah mask. Kemudian 6 simptom seterusnya yang paling top ialah, walaupun tadi saya cakap batuk dia kering, tapi ada juga kahak. Yang mana kahak ni melibatkan 33.4%. Kemudian sesak nafas, dia rasa tak puas nafas, tak nafas, tak masuk ke apa cuana ke, sama ada tarik ataupun keluar, sesak nafas ini melibatkan sekitar 18.6% daripada mereka. Dan seterusnya sakit sendi ataupun sakit otot, ini melibatkan 14.8%. Sakit tekak melibatkan 13.9%. Dan sakit kepala 13.6%. Dan menggigil melibatkan 11.4%. Dan seterusnya ada juga 5 yang orang kata simptom yang di bawah 5%, maksudnya tak lazim ditemui. Iaitu satunya, dia rasa loya, dia rasa muntah, ini melibatkan 5%. Hidung tersumbat 4.8%. Cirit ada juga 3.7%. Manakala batuk berdarah 0.9%. Saya jangka ni sebabkan batuk kering yang kuat sangat sampai luka kat tekak tu. Dan akhir sekali, mata dia merah. Ha, ini 0.8%. So, saya dah bagikan simptom-simptom utama mengikut kajian terhadap 55,000 pesakit COVID yang disahkan oleh Makmal. SKB, care for you. Hidup kembali bererti.